minta yang buhul menteri menjawab sekarang. Terima kasih uh, Tuan Yang Dipertua, saya uh, mengambil kesempatan ini mengucapkan uh, jutaan terima kasih kepada rakan-rakan ahli-ahli dewan. Kalau yang boleh 15 telah minit uh, yang beri, ya. 15 minit. Ya, yeah, saya cuba. Silakan. Uh, yang telah memberikan sumbangan idea dan juga uh, pandangan berhubung dengan uh, rang undang-undang ini dan uh, saya sekali lagi menyatakan bahawa undang-undang ini bukanlah satu undang-undang yang dibuat secara yang tergesa-gesa atau rush walaupun uh, Ipoh Barat mengatakan justice rush is justice crush tapi saya mengatakan bahawa justice delay is justice denied. Tuan dan Tua, uh, dalam uh, ucapan saya membentang, semasa membentangkan undang-undang ini saya menjelaskan bahawa uh, dalam sesuatu prosiding yang dijalankan dengan menggunakan teknologi komunikasi jarak jauh ini semua hak dan obligasi pihak-pihak adalah tidak berubah sebagaimana di dalam mahkamah biasa hal yang berkaitan dengan pemakaian peruntukan undang-undang substantif beban pembuktian hak pihak-pihak untuk didengar right to be heard dan memberikan respon suatu kes terhadap mereka masih kekal dan tidak berubah sebagaimana pendengaran proceeding di dalam, dijalankan di dalam bilik pembicaraan ini perkara penting yang perlu kita maklumi. Namun demikian saya cuba uh, menjelaskan uh, apa -apa, uh, segala perkara yang telah dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat, terutamanya saya nak menafikanlah bahawa perkara yang dibuat ini satu perkara yang juga dibuat secara yang uh, tergesa-gesa dan awal dan apabila dilihat uh, Perbahasan daripada yang berhormat Batu Sapi yang merupakan mantan Menteri Undang-Undang beliau menyokong penuh bermaknanya alih-alih yang berhormat bahawa kalaulah beliau kekas sebagai Menteri Undang-Undang beliau juga saya percaya akan melaksanakan perkara yang baik ini yang beliau menyatakan telah dilaksanakan bukan baru it's not new telah dilaksanakan di mahkamah terutamanya di Sabah dan Sarawak di Kuala Kinabalu. Even di Sabah Sarawak boleh dilaksanakan. Saya yakin perkara ini boleh dilaksanakan dengan lebih berkesan lagi di uh, Semenanjung kita ini. Saya terus kepada perbahasan ahli-ahli bomba -ahli daripada Baling. Uh, seramai 13 orang telah membahaskan. Baling bertanya sama ada kerajaan bersedia dengan pelaksanaan kes online hearing ini. Saya menjelaskan bahawa mahkamah akan melihat akan melihat berdasarkan case to case basis. Bukannya semua diadakan uh, online hearing. Jika ada pihak-pihak yang tidak bersedia untuk melaksanakan uh, online hearing ini maka perbicaraan konvensional akan dilaksanakan. Dengan kata lain ini adalah satu option yang ada di dalam sistem mahkamah kita ini. Ya Bumat balik juga bertanya adakah sistem keselamatan kerajaan bersedia tersedia untuk pelaksanaan ini. Saya nak beritahu bahawa di dalam kerajaan ada agensi bernama Mampu yang memantau dari semasa ke semasa sama ada terdapat unsur-unsur hacking terhadap talian kerajaan. Setakat ini tidak ada kes hacking berlaku. Manakala software yang digunakan pakai oleh mahkamah setakat ini iaitu Skype dan Zoom adalah perisian yang berbahaya yang menawarkan safety. Pada masa yang sama dalam kerajaan kita mempunyai Naksa National Cyber Security Agency di bawah Jabatan Perdana Menteri yang telah ditubuhkan sejak 2017 lagi yang membuat dasar-dasar mengenai cyber security dan dalam kerajaan juga di bawah KKMM kita ada Cyber Security Malaysia CSM yang melaksanakan operasi daripada dasar yang telah dibuat oleh uh, Naksa dan juga Mampu ini. Ya bomba baling uh, sekali lagi membangkitkan isu uh, keselamatan. Saya nak nyatakan badan kehakiman telah uh, melanggan perisian sidang video yang uh, telah melanggan perisian sidang video yang mempunyai ciri keselamatan yang terkawal dan terjamin seperti sidang video uh, yang mempunyai waiting room untuk setiap peserta sebelum dibenarkan masuk ke dalam sesi oleh moderator ataupun host. Selain daripada itu sistem keselamatan juga dipantau dan dipertingkatkan. Uh, dan sentiasa dipetikakan oleh pasukan ICT dan jabatan-jabatan yang berkaitan. Ya Bomat Dungun bertanya adakah online hearing dianggap akan menggantikan mahkamah konvensional seperti native court dan sebagainya. Saya nak nyatakan pengendalian proceeding secara dalam talian merupakan kaedah alternatif bagaimana saya sebut tadi. Pihak-pihak masih boleh mengendalikan kes mengikut kaedah perbicaraan fizikal dan ianya adalah hanya uh, pengendalian uh, proseding atas talian ini juga bukanlah sebagai mewujudkan jenis mahkamah yang baru tetapi hanya memperuntukkan berhubung dengan kaedah alternatif dalam pengendalian sesuatu proseding uh, mahkamah dan dalam hal ini mahkamah mempunyai kuasa budi bicara discretionary power untuk uh, meminta pihak-pihak yang mengendalikan uh, online hearing ini tertakluk kepada pertimbangan yang dibuat oleh pihak hakim. Maksudnya hakim akan memberikan peluang kepada pihak-pihak memastikan mereka bersedia ready to go on online hearing. Terima kasih uh, quick one Yang Mohd. Menteri saya nak tanya berkaitan dengan yang Mohd sebut tadi berkaitan dengan saksi-saksi akan dipantau dan bila mana kes itu berjalan online soalan saya adakah saksi-saksi ini akan dipantau contohnya saksi itu berada di Parlimen Baling contohnya kes itu berlaku di Kuala Lumpur di sana di Baling ada tak satu cara kaedah yang mana mahkamah itu sendiri uruskan walaupun di mana mereka berada mereka itu dipantau oleh pihak polis ataupun mahkamah itu sendiri pantau untuk bila mana kes itu bicara, dibicarakan. Terima kasih, Yang Menteri. Terima kasih, Yang Mohd Baling yang dikatakan tadi beliau punya pengalaman dalam mahkamah sedikit sebanyak. Ya, sebagaimana kita maklum bahawa apabila satu-satu kes, katakanlah kes jenayah dilaksanakan, senarai saksi-saksi adalah berada di dalam kawalan ataupun pentadbiran pihak pendakwa raya. Pendakwa raya ni sebagaimana kita maklum kalau sekiranya kes ni di Kuala Lumpur, mahkamah di Putrajaya. Saksinya berada di Baling sebagaimana disebutkan tadi. Di Baling juga mempunyai ejen-ejen -agen ataupun uh, jabatan yang berkaitan dengan pendakwa raya iaitu pihak pihak polis. Dan sudah tentulah pihak polis akan menerima arahan daripada pendakwa raya menguruskan segala kedudukan saksi itu dan peralatan-peralatan yang diperlukan. Ini satu perkara yang biasa diadakan termasuk dalam mesyuarat-mesyuarat dan sebagainya. Terima kasih Pak Menteri. Jelas ni tadi sebab kata Jolo akan duduk di mana-mana entah orang lain akan bercakap dan sebagainya saya percayalah yang ini akan dipantau oleh mahkamah, pendakwa raya dan dibantu oleh polis. Ya, baling sudah Baling semestinya penuh. bukan saja di dalam negara yang berhormat Baling sebagaimana yang berhormat maklum bahawa uh, negara mana pun dia mempunyai kaitan ataupun hubungan dengan polis-polis bukan saja di negara lain malahan di peringkat dunia uh, uh, Interpol dan sebagainya yang mempunyai kaitan kalau kita guna pakai MLA ya, kan di sana betul tak ya ya betul okey seterusnya Yang Bomoh Jelutong membakikkan uh, mengenai pendengaran merangkumi kes uh, perbicaraan dan apa uh, apa apa prosedur di mahkamah Sebagaimana yang saya sebutkan tadi, perkara ini bukanlah satu yang mandatory. Perincian mengenai jenis kes yang akan didengar secara dalam talian akan dibuat melalui arahan amalan ataupun practice direction yang akan dibuat oleh uh, pihak ketua hakim negara atau pejabat ketua hakim negara. Pada masa ini, pendengaran secara dalam talian adalah bagi kes-kes sivil -kes sahaja dan perkara ini telah dipersetujui oleh majlis peguam. Dan untuk rekod ya, bahawa Uh, mesyuarat telah diadakan antara badan kehakiman dan majlis peguam pada uh, 18 hari bulan 6 tahun 2020 itu yang terakhir sebelum uh, rang nuna ini dibawa ke Parlimen. Uh, Rompin, uh, yang bapak, ya. yang foto uh, baru. Ya, terima kasih. <coughs> uh, sebagai seorang uh, pengamal undang-undang uh, yang uh, selalunya ya. mengendalikan kes-kes jenayah, yang bapak Bukit gelugam pun ada di sini. Yang berhormat, Ketua Baru pun pernah mengendalikan banyak kes jenayah. Saya ingin menyatakan di sini bahawa uh, pindaan yang dibuat ini adalah all enabling provisions dengan izin. Saya cuma meminta kalau boleh, ianya disingkatkan kepada kes civil sahaja. Kerana arahan amalan yang akan dikeluarkan oleh Ketua Hakim Negara itu tidak mengikat uh, pihak uh, pendakwaan. Dan, undang-undang ini akan memberi kebebasan kepada pendakwaan untuk menggunakan prosedur ini uh, ketika perbicaraan nanti. Sebab itulah kerisauan saya. Dan saya minta Muhammad untuk menghayati dengan izin uh, uh, Tuan Speaker juga sebagai seorang pengamal undang-undang the right of an accused to be defended in a criminal trial itu adalah pe perkara yang begitu penting dan beliau yeah. berhak untuk membenarkan peguam beliau untuk mempersoalkan saksi-saksi itu dalam kehadiran di mahkamah. Kalau kita membenarkan undang-undang ini, pihak pendakwaan akan mengatakan bahawa forget about the arahan amalan, practice direction, kita gunakan undang-undang ini dan meneruskan dengan perbicaraan. Sebab itu saya minta Encik ya Muhammad kalau boleh hanya singkatkan penggunaan ini kepada kes civil sahaja. Ya, benar. Soalan yang sama ya Muhammad Jerdung saya tanya kepada pegawai-pegawai adik -pegawai kehakiman. Sebab saya tahu saya juga mengendarkan kes kriminal dulu. Tapi dijawab pada saya, baik, dalam satu kes, sebagai contohnya kes 39B, Bukit Glogo banyak kes tetenambi. B. Berapa orang saksi yang memerlukan kepada penyaksian demeanor of the witness? Komplainan hanya datang untuk memberikan bila apa ni report dibuat. Arresting officer menyatakan bila dia menangkap tertuduh. Kemudian pegawai yang menghantar barang kes ke kimia, itu saja. Dan juga uh, apa ni ahli kimia. Apa dimina yang diperlukan? Tak perlu. Kecuali saksi-saksi yang tertentu yang berkaitan, ini saya nak sebut Bukit Kelugo, bahawa dalam sistem ini saya percaya ada peringkat-peringkat yang boleh dibuat secara online dan ada peringkat-peringkat yang perlu dibuat secara fizikal. Itu adalah pilihan kepada hakim tertentu. In, very clear. Yeah. Izin, uh, uh, yang berhormat. Kenyataan yang berhormat bahawa dalam beberapa kes tertentu dimina mungkin tidak sepenting kes-kes lain ataupun saksi-saksi lain. I think itu adalah satu pendekatan yang berbahaya. It is a very dangerous statement to make. Because dalam setiap kes, kita tidak akan tahu bagaimana seorang saksi itu akan memberi keterangan kita tak boleh andaikan bahawa this will be a formal witness. We have reading officers who come to court and lie. Itu adalah satu perkara yang kita tahu, satu perkara yang, yang, yang berlaku. We don't know when they are going to come and lie. Itu tugas seorang hakim. So you cannot generalize dengan izin, uh, Tuan Speaker, that this reading officer is a formal witness, his demeanor will not be as important as another. Jadi kita tak, tak Thank you. perlu, uh, tidak Thank you, sepatutnya Lugur. mengambil pendekatan uh, seperti Lugur, itu. That is why, Bukit Kulugul, saya menyatakan hakim akan menentukan jika sekiranya seseorang saksi itu memerlukan kepada pemerhatian beliau terhadap demeanor of the witness, beliau akan memanggil saksi itu secara fizikal. If not, to save time, the court's time and the accused time akan dibuat secara dalam talian. Lebih-lebih lagi... Kalau sekiranya, Yang Berhormat Bukit Kelugur dan Jeluto, sekiranya saya percaya dalam kes Yang Berhormat pun banyak masalah yang dihadapi ialah ketidakhadiran saksi. Kerana mereka berada di tempat jauh, tak dapat hadir dan sebagainya, boleh dibuat di tempat lain. Ini menguntungkan pihak tertuduh itu sendiri. YB Kota Baru, saya cuma ingin berbalik kepada kesimpulan kes-kes dadah Tuan Speaker. Kes-kes dadah adalah kes khusus di mana keterangan dengan izin agent provocator boleh diambil. Iaitu seorang anggota polis atau kastam. Not, not, all case uh, no, no just, agent provocator. Let me just give you an example. Tak ada. Very buddy. seldom case. No, kalau, I know. Kalau I beliau know, menyamar tak beliau, banyak. Beliau menyamar sebagai seorang ejen uh, untuk APK menjual. Tak banyaklah, tak banyak tak ramailah. Gelitung. Tapi you tapi know lazimnya, beri lazimnya, beri lazimnya don't uh, assume, don't assume lah. No, kita tak perlu. Seperti yang dikatakan saya tak, oleh Saya tak, tak tak memberikan laluan untuk tu. Saya saya, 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 saya Jawa. Terima kasih. Uh, seterusnya Batu Sapi membangkitkan sama ada kerajaan akan mengambil inisiatif untuk membangunkan mahkamah uh, yang dipanggil state of art of the technology, saya nyatakan badan kehakiman mempunyai perancangan ke arah itu untuk membangunkan mahkamah teknologi khususnya di kompleks mahkamah Shah Alam yang akan dibina. Selepas itu, mahkamah uh, badan kehakiman juga dalam proses untuk melaksanakan sistem voice to text di mahkamah. Seterusnya, Pak Si Putih bertanya bagaimana kerajaan menangani isu saksi yang dikawal atau diancam sekiranya menggunakan online hearing buat masa ini saya nak jelaskan kes-kes yang menggunakan online hearing tidak melibatkan saksi. So itu pada masa ini. Oleh sebab itulah saya mengatakan bahawa ianya akan dikenalikan secara case to case basis dan perincian mengenai jenis kes cara kenalian adalah sebagaimana di dalam practice direction. Ya Bomat Sepang bertanya mengenai uh, mengapa hukuman berbeza-beza saya rasa ini tidak ada kaitan sangat dengan dengan draft undang-undang ini. Saya pun ada jawapan yang panjang. Saya akan beri jawapan yang uh, secara bertulis uh, Tuan yang dipertua. Beliau pun tak ada pada hari ini. Mungkin dia segan dengan saya. <laughs> ya Bomat uh, Jelutong dan Ya Bomat Sepang juga membangkitkan uh, isu uh, online hearing tidak boleh laksanakan bagi kes-kes jenah. Saya dah jawab tadi bagi kes yang melibatkan saksi yang tidak bersifat kekal hanya untuk Covid saja. Jadi saya menyatakan bahawa saya nak jelaskan bahawa langkah kerajaan yang mem uh, membawa undang-undang pada hari ini ya Ahmad uh, uh, Sungai Buloh juga bahawa ianya bukan kerana Covid semata-mata. Ini adalah perancangan yang dibuat lebih lebih awal lagi memandangkan walaupun tidak ada undang-undang ini Ianya telah dilaksanakan oleh mahkamah online hearing ini. Jadi langkah uh, membawa rangunan ini adalah untuk menjadikan apa yang dibuat oleh mahkamah setakat ini yang diberikan kredit oleh uh, Batu Sapi dan juga Ipoh Barat tadi uh, satu perkara yang uh, in accordance to the law dan uh, tidak boleh di-challenge kerana tidak ada Menteri uh, dan sebagainya. Mungkin Yang Bapak Menteri sudah salah faham poin saya. Poin saya bukan bahawa uh, pindahan yang kita buat hari ini kepada Akta Mahkamah Kehakiman itu berkaitan dengan COVID. Bukan. Saya rujuk kepada uh, RUU RU yang kita lulus semalam. Langkah-langkah untuk berkaitan dengan tindakan COVID itu. Di sana, kita sudah meminda akta ini juga. Akta Ibu hari ini, Courts of Judicature Act. Di sana, di Seksyen 50 semalam, ya, ada Seksyen baru dimasukkan, 16A, di dalam akta mahkamah kehakiman. So persoalan saya pertama ialah macam mana rak rang undang semalam boleh buat pindahan kepada akta ibu pada hari ini. Itu satu. Yang kedua poin saya ialah bila kita baca peruntukan baru 16A, dia bersifat satu, dia peruntukan baik, itu bukan isu dia. Tapi dia bersifat sebagai satu langkah kekal, satu peruntukan kekal. General Powers of the chief justices yeah. to issue direction. Saya nak Jadi, jelaskan. Dia, saya, saya, faham, saya, faham saya faham, saya faham formula. Saya faham. Terima kasih. Bukan dimaksud semalam saya. semalam Yang Berhormat juga membangkitkan perkara mengenai insolvensi di dalam uh, enactment Covid, right. Bukan bukan. Itu orang dia Ya, sebagai contohnya, yang okay. mengatakan uh, adakah uh, pindaan atau modifikasi akta insolvensi dalam akta Covid itu Uh, bersifat sementara atau kekal. Saya kata dalam rang undang-undang COVID sementara nanti yeah. 31 Disember 2020. Betul. Tetapi saya semalam juga telah membawa pindaan kepada akta insolvensi sama dengan perkara ini. Dalam RU COVID semalam yang berkaitan dengan uh, Code Court of Judicature Act ada yang bawa mak bangkit. Ini adalah yang kekal, yang semalam adalah yang sementara. Yang nama pun langkah-langkah sementara. Section 16 A itu sementara, langkah sementara. Bukan kekal. Tak maksud saya ini adalah yang kekal yang yang, yang dalam rang undang-undang COVID itu semuanya adalah sementara, sementara langkah sementara temporary measures. Yang ini dalam rang undang-undang ini pindaan ini adalah kekal. Memang itu saya faham. Ya, ya. Tapi bila kita baca 16A yang dimasukkan semalam itu, ya. bukan hari ini bunyi dia macam uh, peruntukan kekal itu maksud saya. Dan yang yang dalam ini kekal yang di dalam rang undang-undang temporary measures itu adalah sementara sampai 31 Disember 2020. Ya. Yeah. Saya faham itu. Yeah. Tapi poin saya perlukan itu Saya rasa kita, berbuli. kita boleh berjumpa di, di luar lah untuk bincang. Okay. ya. uh, yang berhormat Arau menyatakan ramai pihak yang tidak bersetuju dengan cadangan pelaksanaan pendengaran kes secara dalam talian dan ia wajar dilaksanakan dalam tempoh PKP saja. Uh, saya nak nyatakan perkara ini bukanlah suatu yang mandatory sekali lagi Arau mahkamah boleh laksanakan kes secara konvensional. Peruntukan ini memberi option demi keadilan untuk melaksanakan kes secara dalam talian dan ini telah terbukti semasa COVID dan kita tidak tahu di masa akan datang mungkin ada bencana-bencana lain lagi yang akan apa ni yang akan berlaku kita tidak tahu kita minta di dielakkan perkara ini Jabodetak ya, pasti Gudang membangkitkan perkara yang sama dengan uh, Julutong. saya kira saya telah memberikan jawapan kemudian uh, Bukit Bendera uh, terima kasih membangkitkan hal e-lelong lagi uh, saya nak nyatakan bahawa banyak uh, pelaksanaan e-lelong antaranya pengurangan penggunaan tenaga manusia dan uh, bidaan dapat dilaksanakan menurut masa sebenar perkara ini akan dikemukakan saya lah sebagaimana yang saya janji kepada uh, sungai uh, kepada bukit bendera uh, sungai Buloh, ya yeah, ini saya sebutkan uh, uh, ya yeah, sebagaimana saya sebutkan tadi eh, 16A dalam RU Covid bersifat sementara manakala uh, 17B RU ini adalah bukan bersifat sementara maknanya kekal lah kemudian perkara-perkara uh, lain yang Uh, tidak berkaitan dengan rang undang-undang ini, saya kira saya akan menjawab secara bertulis uh, Datuk Yang Dipertua dan uh, saya kira itu saja perkara yang saya nak rumuskan dalam jawapan lisan ini, yang lain secara bertulis. Terima kasih Tuan Yang Dipertua.